mengalahkan Datuk Razali Ibrahim itu sesuatu yang di luar jangkaan atau sebenarnya memang sudah dijangka kalau ikut gelombang rakyat lah pada masa itu? Dari peringkat awal, saya katakan bahawa kemenangan itu 50-50. Iaitu kita boleh kalah, kita boleh menang dan ia terlalu dekat untuk kita tengoklah apa keputusannya. Walau bagaimanapun, bila dah menang tu saya mungkin terkejut sikit sebab kemenangan tu agak besar. Pada masa yang sama, di banyak PDM-PDM hitam yang sebelum ini kita hanya dapat raih dalam 10-20% mengundi di sana, sekarang kita dah menang atau mungkin 50-50. Sehingga ada perbezaannya agak besar daripada dan raya akan datang, khususnya selepas persempadanan semula kerana mereka keluarkan dalam 2,000 pengundi pembangkang pada pilihan raya lepas dan masukkannya ke Bakri. So saya ingat agak sukar untuk dapat kemenangan dalam 7,000 undi majoriti. Tetapi saya agak yakin bahawa kalau saya lihat ni, dia gelombang itu memang ada. Pada masa yang sama, kita tak boleh ambil gelombang ni sebagai perkara yang remeh-temeh macam kita dah boleh lupakannya, kerana gelombang yang sama juga boleh jatuhkan kita pada pilihan yang akan datang. Sebab itu kita perlu sentiasa berendah diri, kita perlu sentiasa bermuhasabah kerana kemenangan itu hanya permulaan. Pertama sekali, saya agak yakin anak muda ni takkan menyertai salah satu perjuangan hanya kerana politik kebencian. Politik kebencian tu dia short doses. Mungkin bagi tempoh masa yang pendek, ia boleh menyebabkan perubahan lah. Tetapi dalam jangka masa yang panjang, ia takkan bawa perubahan agak besar. Bagi kebanyakan anak muda, mereka ingin melihat Malaysia baru. Dan tanggungjawab saya adalah untuk membawa Malaysia baru ini, adalah untuk merencanakan Malaysia baru ini supaya mereka dapat menilai dan memperhalusi mana pilihan yang terbaik. Sebab itu kalau Puan ada menyertai kempen saya, dalam setiap ceramah saya mungkin 10-20% saja saya ketekankan berkenaan masalah ataupun isu rasuah dan penyelewengan. Saya lebih fokus kepada apa yang boleh kita tawarkan khususnya bagi golongan anak muda daripada menyelesaikan isu pengangguran, rumah mampu milik, pada masa yang sama zero rate GST, biasiswa dan yang lain. Kerana saya yakin bahawa perkara inilah yang akan menarik perhatian mereka dan menyebabkan mereka untuk mengundi kita. Itu yang pertama. Kedua, saya agak yakin kemenangan Pakatan Harapan pada pilihan raya ini adalah kerana gelombang anak muda. Kalau kita lihat contoh kan, di beberapa kerusi marginal yang teramat penting. Contoh di Muar, di Tanjung PI, di Johor Bahru dan yang lain. Di saluran anak muda, dah nak semua saluran anak muda Pakatan Harapan menang. Macam di Muar, sampai di PDM Seri Menanti, iaitu tempat kampung Datuk Seri Razali. Bagi saluran anak muda tu kita dapat banyak sangat undi. Di tempat lain tak payah cakap lah, perbezaannya macam kita dapat 80% atau 90% pengundi anak muda jika nak dibandingkan dengan pihak lawan. Sebab itu saya rasa gelombang anak muda itulah telah pun membawa Pakatan Harapan ke Putrajaya. Tetapi seperti saya tekankan pada peringkat awal, kita perlu bermuhasabah kerana gelombang itu sangat kuat di beberapa negeri. Contoh di Johor, di Negeri Sembilan, di Melaka, di wilayah dan lain. Tetapi kalau kita lihat di Kelantan dan Terengganu, gelombang anak muda itu dapat memenangkan parti pembangkang, tetapi parti pembangkang tersebut bukan Pakatan Harapan tetapi PAS. Saya buat perbandingan pada pilihan raya lepas, kalau saya tak silap ada dalam 32-34% pengundi anak muda. Tetapi pada pilihan raya ini jumlahnya meningkat dengan mendadak mencecah 41%. Ini kadar peratusan nasional. Di Muar sebagai contoh, pengundi muda mencecah 40%. Yang amat tinggi, maksudnya kalau pengundi muda ni solid, memang parti itu akan menang. Yang saya lihat di Muar, kita lihat perkara yang sama berlaku. Sebab itu daripada peringkat awal, Pakatan Harapan memang agak serius dalam menitik beratkan wakilan anak muda ini. Saya ingat pada peringkat awal, walaupun ada pihak yang mempertikaikan usia saya apabila saya mula masuk Bersatu, tetapi kepimpinan Seri Tun Dr. Mahathir dan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Seri Chris Mahathir memberi peluang kepada anak muda yang berumur 23 tahun untuk mengetuai gerakan Armada Sayap Pemuda, dan pada masa yang sama untuk jadi satu daripada lima perwakilan daripada PPBM untuk masuk ke Majlis Presiden di peringkat nasional, khususnya bagi Pakatan Harapan. Kita mencalonkan 108 calon anak muda. Ini paling tinggi sekali. Ini saya tak cakap 40, bawah 35 tahun. Lelaki dan wanita muda
yang amat ramai. Di PPBM sendiri, kita berjaya mencalonkan 32 calon anak muda. Jika nak dibandingkan dengan UMNO yang bertanding jauh lebih banyak kerusi, yang hanya mencalonkan 2 atau 3 anak muda. Tapi di PPBM kita dah nak 10 kali ganda lebih banyak. Saya rasa itu sedikit sebanyak menyumbang kepada kemenangan kita. Sebaik boleh kita kena pastikan 100% manifesto itu dapat kita muktamadkan. Kalau kita tak dapat, kita perlu beri penjelasan yang agak terperinci, kerana anak muda ini dia tak taksub kepada mana-mana parti politik. Dan saya rasa ini perkara yang baik. Sebab dia boleh memilih dan memperhalusi siapa betul, siapa salah. Mungkin hari ini mereka sokong kita, esok mereka sokong parti lain. Itu bagus, kerana parti pemerintah akan sentiasa takut kepada kuasa yang anak muda itu ada. Dan bagi anak muda itu, bagi untuk kita to capture their imagination, kita kena pastikan kita bawa perubahan yang baru. Contoh, di peringkat SBP, banyak rintihan kita dapat adalah SBP sekarang hanya fokus pada golongan M40 dengan T20 dan tidak lagi fokus pada golongan B40. Dan kalau kita lihat kajian dibuat oleh Dr. Muhammad Khalid yang menunjukkan perkara ini, dan walaupun MRSM dah keluarkan kenyataan, kenyataan tersebut membuktikan bahawa peratusan B40 itu dah menurun dengan mendadak jika nak dibandingkan sebelum ini, iaitu golongan yang memerlukan. So kita perlu pulihkannya. Pada masa yang sama, siapa yang tu Dr. Mahdi katakan, kita perlu tambahkan biasiswa untuk pastikan bahawa anak muda yang berkelayakan dapat melanjutkan pelajaran ke universiti-universiti terkemuka di Malaysia dan juga di luar Malaysia. Kita kena selesaikan isu kos sara hidup. Sebab itu dalam tempoh masa seminggu, kita cepat-cepat umumkan pada 1 Jun, kita akan mansuhkan GST, zero rate GST yang telah pun kita berjaya lakukan. Kerana kalau kita gagal untuk melaksanakan tanggungjawab kita ni, anak muda yang mengundi kita tu cepat akan berubah. Yang kedua saya nak tekankan, kita kena mula merencanakan politik baru di mana suara anak muda tidak lagi dilihat sebagai suara remeh-temeh yang senang dianaktirikan dan dikecualikan dari sistem politik negara. Sekarang bila kita dah dalam kerajaan, kita perlu pastikan bahawa ada banyak anak muda daripada pimpinan tertinggi dalam kabinet sampai ke peringkat ahli majlis, ketua kampung dan yang lain. Macam sebelum ni ketua kampung paling muda 35 tahun. Dan kita dah pastikan kita nak turunkan mungkin kepada 25 tahun. Kerana saya rasa usia itu tidak boleh dijadikan garis ukur kepada kematangan seseorang itu. Saya ingat bila saya berkempen pada peringkat awal, pelbagai pihak panggil saya budak mentah, budak hingusan, tin kosong. Satu minggu sebelum tempoh mengundi, saya dipanggil anak kucing oleh Datuk Seri Syamuddin. Dia agak confident. Dia boleh saya senang untuk tewaskan, nak lawan dengan singa semua. Tapi tak apalah, itu hak mereka untuk panggil saya. Tapi jawapan terbaik adalah dengan kemenangan untuk buktikan kita berjaya. Pertama, kita kena pastikan bahawa kita tidak lagi memperlekehkan mereka. Kita tak boleh sombong, kita tak boleh jadi arrogant. Suara mereka perlu diwakili dalam setiap lapisan pentadbiran negara supaya mereka tahu bahawa agenda mereka dapat dijaga. Kedua, kita perlu pastikan manifesto yang kita janjikan kepada golongan anak muda ini dapat dilaksanakan secepat mungkin supaya mereka tahu bahawa we walk the talk, bukan sahaja kita kata tetapi kita dapat laksanakannya juga. Zaman kegemilangan UMNO dulu pada tahun 1980-1990, di mana anak muda majority lah, boleh katakan 90% akan menyokong UMNO Barisan Nasional, adalah masa di mana pemuda UMNO ini sangat kuat. Mereka akan dijadikan sayap utama untuk menentang rasuah, salah guna kuasa. Kalau ada rasuah dan pimpinan tertinggi UMNO, pemuda UMNO akan first bersuara. Pada masa yang sama, kalau ada apa-apa isu-isu rakyat, pemuda UMNO pertama yang akan menyuarakannya walaupun ia bertentangan dengan keputusan kabinet. Dan masa itu menunjukkan bahawa kerana suara anak muda itu memang diambil kira dan agenda negara dibina dalam mengambil kira masa depan anak muda, saya rasa sokongan itu akan kekal kepada parti pemerintah. Dan pada hari ini kita perlu lakukan perkara yang sama, meletak we need to up the ante supaya lebih banyak anak muda diangkat dalam pimpinan negara. Sebab saya percaya dalam politik baru, di mana kalau suara anak muda dalam setiap parti politik diambil kira dengan serius, dia akan ada perlumbaan yang positif. Di mana semua parti politik di Malaysia, tidak kira dalam kerajaan, pembangkang, third force, akan berlumba-lumba untuk mendapat sokongan anak muda dan untuk mencalonkan anak muda, dan secara sekaligus akan memastikan martabat anak muda itu akan diangkat. Sebab saya beri contoh 1980.
Saya rasa masa tu masa terbaik untuk kita ambil kira. Masa zaman Datuk Seri Zaid Midi, Datuk Seri Anwar, 1970. Zaid Midi, Anwar, Ibrahim Ali dan yang lain, semua parti politik, PAS, DAP masa tu, The Socialist, UMNO berlumba-lumba untuk dapatkan mereka menyertai parti politik mereka. Jadi mereka nak ke anak muda ini kerana dia ada perlumbaan yang kompetitif. So kalau UMNO dapat jadi pembangkang yang baik, ada pimpinan yang faham corak anak muda ini, dan saya nak lihat budaya kompetitif tersebut, budaya politik sihat. Kerana masa depan anak muda akan terbela tidak kira mana-mana parti politik menang. Kerana kemenangan politik itu sementara. Kita boleh kalah, kita boleh menang sebagai parti politik. Tak boleh taksub sangat. Saya pun tak boleh taksub sangat. I never want to control them. Dan saya rasa lebih baik mereka menyuarakan pendapat mereka daripada pendamkannya. Dan sebagai satu kerajaan, kita tak tahu kehendak mereka atau apabila mereka pendamkannya, saya tak boleh menjawab atau berdialog dengan mereka dan akhirnya mereka akan menghukum saya di peti undi bila saya tak tahu. Saya lihat itu masalah kerajaan sebelum ni lah. Bila orang takut sangat, dia ada banyak silent voters yang dia memang tak sabar nak undi harapan atau undi protes kerana mereka dah ditekan begitu lama, tak boleh menyuarakan pendapat mereka. Bagi diri saya, pertama saya lebih rela kalau anak muda itu mengkritik walaupun kritikan tu agak susah untuk saya terima atau mungkin datang dengan perkataan-perkataan yang kasar. Tapi sebagai ahli politik yang milik kepada rakyat, kita kena tengoklah. Kita tak boleh cepat terasa. Kita kena tengok. Mesti ada sebab di sebalik kritikan tersebut atau kemarahan mereka. Dan kita kena cuba sebaik mungkin untuk berdialog dengan mereka dan bukan untuk tutup saluran tersebut menggunakan paksaan. Sebab sekarang ini kita tak umumkan 50% pun. Kabinet di Malaysia dan umumkan memang ada banyaklah anak muda. InsyaAllah saya tak tahulah itu yang berhormat tu Dr. Mahathir. Tetapi saya tahu beliau memang dia ni memang dekatlah dengan anak muda pun sebab kalau lihat pada zaman pentadbiran beliau sebelum ini, mana anak muda diangkat paling banyak selalu masa zaman beliau. Itu paling banyak macam saya ingat beliau dikritik begitu teruk sebab kalau tengok jawatan Menteri Besar dulu, dijadikan jawatan untuk anak muda. Bawa UMNO dulu. Tengoklah macam Tan Sri Rais Yatim, Haim Tan Bicik, siapa nama? Allah, dekat Selangor, K. Toyo. Sebab tu saya rasa dia kena tengok, dia perlu ada flexibility juga dalam memilih bab itu. Tapi bagi diri saya agak yakin insyaAllah saya tahu Tun M akan pilih banyak anak muda lah. Ada yang daripada Sabah, Sarawak, daripada Semenanjung, daripada negeri-negeri lain. InsyaAllah saya rasa itu okay, sebab tu saya tak tekankan situ sangat. Bukan sebab saya rasa tak penting. Tapi saya rasa kerana itu di bawah bidang kuasa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan saya tahu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memang betul-betul menitik beratkan suara anak muda. Saya bab nak bincang jawatan sebelum dapat ni saya agak sensitif sikit. Minta maaf bukan saya tak nak jawab. Cuma saya lebih rela beri apa ni keputusan muktamad kepada Tun. Sebab utama saya cakap ni, sebab saya pernah lihat beberapa rakan-rakan saya sebelum ni dalam UMNO yang pada peringkat awal masuk dengan idealisme yang agak baik. Tetapi bila dah berfikir soal jawatan, dia kalau fikir soal jawatan tanpa nama, iaitu kita perlu ada lebih banyak anak muda, itu bagus, kena bincangkan sebanyak mungkin. Tapi bila dah start bincang, oh ni pasal saya, sebelum dapat jawatan, sebab mungkin ada orang boleh, tapi saya takut nanti ada beberapa orang akan hilang arah lah. Sampai kita lupa maklumat asal perjuangan tersebut kerana isu jawatan. Dan saya agak yakin, tidak kira saya, YB Nik Nazmi, dan yang lain, ada banyak lagi pimpinan muda yang lain. Yang bagusnya Pakatan Kata Harapan ini, kita ada banyak orang yang kita boleh pilih tadi. Sebab itu saya tekankan kepentingan untuk kita reformasikan institusi demokrasi negara. Apabila kita pastikan pengasingan kuasa itu ada, kita berikan mandat yang penuh kepada SPRM. Kita pastikan bahawa peguam negara yang dilantik baru betul-betul berkelayakan dan boleh bawa reform kepada AGC, Pejabat Peguam Negara. Dan selepas itu, kita ada pergubalan undang-undang untuk pastikan ada separation di antara pendakwa raya dengan peguam negara. Supaya lantikannya tidak lagi di bawah kuasa Perdana Menteri. Itu dalam manifesto kita. Tapi pengasingan itu hanya boleh buat bila parlimen dah mulalah nak gubal undang-undang. Bila kita dah buat semua benda ni, kalau pun, kalau tiba-tiba
masalah UMNO yang menyebabkan kekalahan mereka berulang dalam Pakatan Harapan, rakyat akan senang nak menghukum kita sebab media dah bebas. Saya agak gembira. Ni saya tengok berita harian NSTV Tusan sekarang. Dia ada kadang berita baik pasal UMNO. Dia lapor full pasal pemilihan UMNO. Berita baik pasal kerajaan. Ada yang buruk pasal kerajaan. Semuanya lapor. Saya sangat gembira. Sebab maksudnya kuasa dah dikembalikan kepada rakyat. Dan dengan itu, Malaysia akan masuk self-driving mode. Kalau ada pertukaran kerajaan pun macam jadi biasa. Tak adalah tiba-tiba ekonomi rapuh ke apa. Sebabnya hanya pertukaran pimpinan tertinggi negara. Dan kerajaan akan berjalan seperti biasa. Kalau tengok di negara-negara lain seperti Australia, ini dia tukar PM ni macam setiap tahun. Tapi jalan seperti biasa. Tak ada pun krisis besar, rusuhan, tak ada. Bukan saya kata saya nak lihat setiap tahun tukarlah. Tapi ada nampaklah kematangan demokrasi tersebut kerana institusi demokrasi mereka dah kukuh. Sebab parti politik, ahli politik boleh ubah arah pada bila-bila masa. Tapi institusi demokrasi itu akan kekal dengan budaya untuk mengangkat suara rakyat. Itu harus kekal. Dasar yang baik perlu diteruskan. Seperti saya katakan, macam program seperti Feed Malaysia, pada masa yang sama, pembangunan-pembangunan seperti UTC dan lain, itu perkara baik dan perlu diteruskan. Salah satu program baik yang beliau ilhamkan adalah program Fellow Perdana, di mana dalam 40 anak muda akan dipilih, lepas itu akan dijadikan menti kepada menteri-menteri supaya kita dapat belajar selok-belok pentadbiran negara. Fellow Perdana, ya, bawah YB Nancy Shukri. Cuma saya beri contoh kalau macam program HSR tu, dia baik tapi dalam beban hutang negara yang dah mencecah 1 triliun, kita tak ada duit, kita terpaksa tangguhkannya. Bukan kita scrap dan takkan nak lihat semula. So program inisiatif yang baik yang dibawa oleh kepimpinan lama harus diteruskan. Yang kita tak boleh taksub politik sangat. Sebab nak buat tu kos agak mahal. Kita tak boleh tengok, kita tak boleh ketepikan saja, khususnya kalau program tu baik.